tahu tak hari ni kan macam-macam jadi. Penat. Kasih pakai seat belt dulu. Okay, barulah bercerita apa benda nak cerita tadi. Cerita tahu tak tadi? Sayangkan tadi dah habis kerja, tamprin pukul 5.30. Lepas tu dah packing-packing semua, dah letak habis barang, apa-apa bagai. Tiba-tiba bos panggil. Bos cakap ada satu minit mesyuarat tu nak kena buat, nak kena siap, pengarah nak cepat. Lepas tu saya macam, aduh macam mana ni? Kasih penat tau cinta. Kasih sangat okay, penat. Kasih. Kerja memang macam tu Kasih. Tak ada siapa yang tak penat. Kita kerja sebab apa? Niat kita sebab untuk Allah. Family kita. Demi Allah. Tapi beragaklah orang nak balik ku. Kesian cikgu tunggu kesayang kat bawah. Penat tau. Okay, sekarang ni macam mana settle? Ke kasih cinta bawa dekat shopping? Okay, dia syok. Macam-macam nak beli ada handbag baru. Lepas tu ada nak beli minyak wangi. Sebab minyak wangi hari tu dah tinggal separuh botol je. Lepas tu semua orang macam dah beli banyak. Dah bau banyak sangat bau wangi tu. Lepas tu tak nak sebab orang lain pun dah pakai juga. Lepas tu kan hari tu tahu tak si Kia tu dia dah beli kereta baru tau. Persona baru. Yang baru keluar tu full spec. Tapi tak adalah full spec sangat. Sebab dia macam tak okey lah. Lepas tu kereta tu aquarium. Saya nak kereta baru kalau boleh. Kasi nak yang warna grey. Persona okay, baru. Okey, jangan risau. Sebab claim cinta pun masuk. Ya ke? Jadi ni memang masa yang tepat. Yeay. Tapi sebelum kita nak pergi shopping, Kasih nak pakai cermin mata dulu. Okay. Mana tahu nampak handsome ke? Ya boleh. Okay. Kelakar ke? Cinta, tolong cepat sikit boleh tak? Kasih penat betul. Kasih shopping ni dah ada 3 tingkat. Habis 3 tingkat saya naik dengan awak tau. Tak apalah, awak kan sayang saya. Terima kasih. Awak tak ada reclaim saya pula ni. Habis beli telefon awak je. Alah. Kasih dah cakap, telefon iPhone yang saya beli bulan lepas macam mana? Apa pula tu iPhone? Ni Huawei ni brand new tau. Okey, tak apa. Malam ni kita TikTok sama-sama. Okey. Okay. Oh, lepas tu satu lagi. Jangan lupa tolonglah belikan saya. Saya kita tolong sangat. Belikan saya persona baru tu yang saya cakap kan. Full spec saya nak. Lepas tu saya nak color warna grey lah. Sebab saya tengok color lain, saya tak syok lah. So, jangan lupa tau. Letak nama saya tau. Kena mawak. Okey, guys. Jangan okay. Risau. Sebab sayang. Kita masih tak semuanya. Yeah, okay. Jom. Thank you. Okay, sama-sama.
lah.